Macam mana manusia menghasilkan cahaya? Manusia menghasilkan cahaya mula-mula dengan api, kilat ke, and then flint. Benda-benda macam ni menghasilkan api. Lepas tu daripada bahan bakar dia, kayu, lepas tu jadi minyak. Tapi at some point, kita boleh hasilkan electricity. So, electricity tu convert any kind of power kepada electrical power. And what we want to do is we want to use the electrical power untuk hasilkan cahaya. The first technology yang kita keluarkan daripada situ, basically kita guna tenaga elektrik tu untuk panaskan satu wayar besi kan, wayar metal. Bila kita lalukan benda lah tu, what happens is the electron dia akan berlanggar dengan banyak-banyak benda menyebabkan dia panas. Bila dia panas dia akan bercahaya, macam kalau kita panaskan besi atas api dia akan glow. So that's the basic technology. Tapi kalau kita buat macam tu je, dia akan oksidas dan akan putus. That's why kena ada dalam enclosure tu. So that's the first technology. Tapi dia tak efficient sebab dia kena panas dulu baru dapat cahaya. And then what we found out was we can do something called electrical discharge. Kita boleh control benda tu. So what electrical discharge is, kalau kita belajar kimia, dalam semua bahan dia akan ada petala-petala tenaga. Contohnya hidrogen, dia ada satu elektron je, tapi dia boleh pergi petala tenaga kedua, ketiga, keempat dan seterusnya. Bila elektron tu pergi daripada nombor satu ke kedua, bila dia jatuh balik, kalau dia punya energy tu big enough, dia akan keluarkan partikel cahaya. So apa yang dia boleh buat, this is the second type of lampu yang kita ada, is you put electrode kat sini, electrode kat sini, dalam tu kita penuhkan dengan gas. Bila ada electrical difference between them, macam ada current kan dalam tu kan, so elektron dalam gas tu dia akan gerak daripada lower state kepada higher state. Lepas tu dia akan jatuh. Bila dia jatuh tu, dia akan keluarkan partikel cahaya tu dan kita boleh nampak cahaya tu. So lampu pentafloor yang kita ada kat sini basically benda tu. Tapi kita tak boleh control ke petala mana elektron tu akan pergi. Dia mungkin pergi ke petala ke-9, dia mungkin pergi ke petala ke-2, lepas tu dia jatuh ke petala nombor 1. What that means is cahaya tu dia ada banyak keluar. So dia tak se-efficient yang kita nak lah, sebab dia akan keluar banyak kan. Dalam case pentafloor, dia keluar tu dalam UV. Dekat luar pentafloor tu kan ada macam colour putih kan, fosfor kan. Fosfor tu dia ambil UV tu dan dia convert kepada colour putih. Itu yang fosfor tu buat lah. Now LED ni cara ketiga, dia dibuat oleh satu kelas material, nama dia semiconductor. So metal is a conductor, kaca is an insulator. Insulator dia takkan benarkan apa-apa elektron lalu lah, so dia takkan ada current. Semiconductor is something in between, maksudnya dia boleh benarkan tapi dia tak benarkan completely. Dia punya resistance dia agak tinggi. So semiconductor ni dia ada beberapa kelebihan. Nombor satu, some semiconductors, bukan semua, some semiconductors especially yang kita guna untuk lampu ni, petala tenaga tu effectively kita boleh tukar dia punya height dia. Kalau nak lagi tinggi boleh, nak lagi rendah boleh. Nombor dua, kita boleh dope semiconductor tu, maksudnya kita boleh tukar certain element dalam semiconductor tu menjadikan sengah-sengah semiconductor tu kurang elektron, kita panggil p-type positif, ataupun lebih elektron n-type. Bila kita letak n-type dengan p-type ni sekali, yang banyak elektron ni dia akan bergerak kepada yang kurang elektron kan. Dan bila kita lalukan current daripada banyak elektron ni, dia akan jatuh lah macam tu. Dan bila dia jatuh tu, dia boleh keluarkan partikel cahaya. Sebab bila dia jatuh tu, kita control dia punya energy band gap tu, dan dia tak ada elektron yang berlanggar-langgar banyak sangat. Kita tak ada energy loss daripada heat, dan kita tahu apa emission dia. Sebab tu LED sangatlah efficient. Nombor dua, dia punya bandwidth tu kecil. So sekarang ni kebanyakannya organic LED yang pakai kat phone tu, macam Samsung ke benda, dia lain sikit. Tapi kalau TV LED LCD, dia akan ada backlight. Backlight tu semua biru yang dia akan convert kepada wavelength lain. Nah, sebab itulah semua phone jadi energy efficient sebab proses tu energy efficient.